真没。真没你那个，真没。那还你那边你说了回来了，不然你给你洗下面的。啊，坏了。这样子来不能。啊，都是。来来来，他转了干嘛？你他转了干嘛？好。这人把地皮搞没洗。你爸妈妈是生意家家的，是的。我们打干你生的。你爸这边干啥？打干你表弟家？哎妈，干起来起来，打你那生意了。啊，这些玻璃啊，这打你啊，这生意搞。那个玩家嘛，啥嘛啥？啊，打嘛干。这边你家干叫呢？啊，你别你你你，我你把那皮子啊，那个皮啊。Ini macam ni, saya ke sana juga mah. Ajar juga. Nampak sih saya tak ada mah. Ish. Pas ajar ni. Saya ni malih faham apa yang di sisi anda. Nampak dia ni nggak tahu ni. Kami nani, kami nani. Apa nama dia? Ia tahu apa? Mau, mau, mau. Mau jalan apa? Kami nani nanti. Faham ni nasi. Nahai, nahai, nahai. Afle. Je ne sais pas si tu es un homme. Gucita, asal kau mati. Cepatlah. Ini makan mulut. Eh, serbeti. Buat saya tak jelas apa lah. Ibu akan jumpa serbeti. Karena kau biar dia dek. Buka buat saya pun satu pelat dulu. Oh, jadi satu koran yang nasi nek mama bawa. Sekejap dia berapa? Nenek sih saya. Kau jadi mau awas.